Tan Sri Yang di-Pertua, soalan saya nombor dua. Selamat pagi dan salam satu Malaysia. Terima kasih Yang Berhormat Jelutong atas pertanyaan yang dikemukakan. Tuan Yang di-Pertua, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia atau SKMM telah memilih penggabungan mode operasi FDD atau Frequency Division Duplex dan TDD Time Division Duplex sebagaimana disarankan oleh International Telecommunication Union atau ITU sebagai option yang terbaik bagi menggalakkan penggunaan pelbagai teknologi yang ada. Kaedah pengagihan spektrum pula dibuat dengan menguntukkan sejumlah jalur lebar 20 MHz kepada setiap pengusaha-pengusaha perkhidmatan komunikasi muda alih dan tanpa wayar sedia ada dan juga pengusaha baru yang telah dikenal pasti. Tertakluk kepada syarat-syarat tambahan dan kawalan ketat yang dikenakan oleh SKMM. Semua pengusaha tidak diberi lesen penguntukan spektrum atau spektrum assignment untuk satu tempoh yang panjang. Sebaliknya, hanya diberi lesen penguntukan radas atau apparatus assignment yang perlu dinilai dan diperbaharui setiap setahun. Kerajaan berpandangan jalur spektrum ini perlu diagihkan lebih awal bagi memberi peluang kepada pengusaha-pengusaha lama dan baru bagi membolehkan mereka membuat kajian dan penyelidikan dan seterusnya mengemukakan cadangan kepada SKMM bagi menawarkan perkhidmatan 4G dan LTE atau perkhidmatan jalur lebar tanpa wayar berkelajuan tinggi mudah alih. Mengikut perancangan ITU, perkhidmatan ini akan mula dilaksanakan pada tahun 2013 oleh kebanyakan negara maju di dunia. Dalam hal tender pula, pihak KPKK tidak bercadang untuk menawarkan sebarang tender kepada mana-mana syarikat pemberi perkhidmatan untuk membuat bidaan bagi spektrum ini. Terima kasih. Sila, Jelutong. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua, terima kasih Timbalan Menteri. Soalan saya sebenarnya amat mudah. Kita kedengaran menerusi laporan akhbar bahawa kesemuanya terdapat 9 pengoperasi, pengusaha LTE itu akan dikeluarkan bukan saja lesen tetapi juga spektrum yang yang berkaitan. Jadi soalan saya ialah sama ada kerajaan telah memikir secara panjang lebar mengenai kemungkinan penindihan dan juga perbelanjaan capex dan kos jika tiada mekanisme untuk mengelakkan untuk memajukan perkongsian infrastruktur. Perkara ini kita telah teliti semasa zaman 1G dan 2G perkhidmatan muda alih di mana terdapat penindihan kos yang datang daripada infrastruktur yang bertindih dan dalam pada itu terdapat juga bahawa spektrum merupakan khazanah negara. Kalau dibagi-bagikan kepada pengusaha swasta, maka ini akan membawa nilai-nilai komersial kepada pihak-pihak tertentu. Kalau pada zaman 2G, 013 diberi kepada MRCD, MRTEL, 016 diberi kepada Vincent Tan menerusi Mutiara Telekom, 017 diberikan kepada Sapura Adam lepas tu ditukar alih ke Telekom. Sama ada kali ini lesen dan spektrum diberikan kepada 9 pengusaha bermaksud kita akan berbalik pada zaman lama, rent seeker akan dihidupkan semula. Tuan Yang Pertua, saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Jelutong atas saranan lebih lagi dari pertanyaan yang panjang tadi. Memang betul sebagaimana yang telah dilaporkan bahawa pengagihan adalah diberi kepada 9
pengusaha perkhidmatan jalur lebar tanpa tanpa wayar iaitu melibatkan 8 yang pengusaha yang sedia ada dan satu lagi yang baru, dan yang baru ini boleh kita anggap sebagai satu kumpulan yang besar dan yang banyak pengalaman dalam perniagaan lain, dan kita percaya yang baru ini akan membawa inovasi kepada industri. Memang betul, kalau kita tengok dia ada 9, tetapi juga kita tidak kita sepatutnya tidak lupa bahawa 9 ini dibahagikan kepada LTE dan WiMAX. 4 adalah pengusaha WiMAX dan yang 4 lagi kepada pengusaha selula yang sedia ada, iaitu yang menggunakan 3G, dan yang 4G ini adalah the logical consequence dengan izin dari usaha-usaha mereka yang sedia ada. Dan yang WiMAX kita pun tidak boleh pinggirkan WiMAX kerana operator-operator WiMAX ini juga memerlukan spektrum yang sama. Dan begitulah yang dalam keadaan kita mengamalkan ekonomi terbuka dan entrepreneurship, memang kita alu-alukan biarlah ramai-ramai datang, mungkin pulang sedikit saja. Terima kasih, Yang Berhormat.